Salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Qur'an Al-Karim, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Sungguh terdapat dalam kisah-kisah mereka itu ibrah, pengajaran li ulil albab, bagi orang-orang yang berakal. Ini ada dalam surat Yusuf, di mana Allah Subhanahu wa ta'ala mengisahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisah Nabi Yusuf dan apa yang berlaku antara beliau dan ayahnya, adik-beradiknya dengan Imratul Aziz dan sebagainya. Penghujung ayat itu Allah berfirman, laqad kana fi qasasihim ibrah. Dalam kisah-kisah mereka itu terkandung ibrah, pengajaran. Ini kisah Nabi Yusuf. Tak ada pengajaran yang lebih berharga daripada kisah Nabi Muhammad SAW. Sejauh mana pengajaran yang boleh diambil daripada kisah-kisah para anbiya, iktibarnya dalam kisah Nabi Muhammad SAW jauh lebih mempunyai makna dan iktibar, disebabkan beliau adalah Nabi terpulung, Nabi teragung, Nabi Muhammad SAW. Maulid ini adalah bahagian daripada kisah-kisah insan terpulung yang tentunya adalah terkandung banyak pengajaran. Jadi Ustaz Don mudah bagi permulaan ceramahnya dengan kisahnya insan terpulung. Pastinya di dalam kisah itu terkandung banyak pengajaran bagi orang-orang yang berakal. Kita dah dengar kisah tadi, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala doakan kita orang-orang yang berakal mengambil iktibar daripada kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana seperti biasa, kita akan sambung kelas hadis dalam kitab Akhlaqun Nabi yang ditulis oleh Imam Asbahani. Hadis diriwayatkan daripada Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu qala, inna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam laylatan asbaha bi badrin min al-ghad qama tilka al-layla kullaha yusalli hatta asbaha wa huwa musafir. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada satu malam yang paginya itu beliau berada di tanah Badar, sepanjang malam itu baginda yusalli salat hatta asbaha, sehingga pagi wa huwa musafir, sementara beliau dalam keadaan bermusafir. Ini dalam kisah peperangan Badar yang berlaku pada tahun kedua, bertepatan di bulan Ramadhan, dan tepatnya adalah 17 Ramadhan. Keluarnya baginda Rasulullah pada hari Sabtu 7 atau 8 Ramadhan. Peperangan itu berlaku 17 Ramadhan, tepat pada hari Jumat. Turun firman Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan tentang peperangan Badar. Peperangan itu adalah berlangsung disebabkan dalam keadaan jumlah pilihan yang lengkap dan juga persenjataan yang tidak lengkap pada kaum muslimin. 313 orang lebih kurang, kuda hanya 2 ekor kuda, kemudian yang lain banyak berjalan kaki. Onta itu hanya beberapa ekor saja, satu orang berganti 4 orang dalam satu ekor onta saja berganti, termasuk Nabi Muhammad SAW ketika tukar muka dengan Sayyidina Ali dan juga salah seorang sahabat Nabi juga. Mereka mengatakan, ya Rasulullah, nantikan kami cukupkan kamu daripada hak kami, yakni kami serahkan hak kami kepada engkau untuk menaiki onta, yakni tak apa, kami jalan sepanjang jalan, engkau yang menaiki onta. Isa mendahulukan orang lain, lebih lagi dia didahulukan adalah Rasulullah SAW. Kata baginda Rasulullah, kami ini tak lebih kuat daripada saya, dan saya ini tak lebih cukup daripada kamu untuk penuh ganjaran dari Allah Subhanahu wa ta'ala.
Jadi macam mana kamu perlu ganjaran, aku juga perlu ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala. Aku kurang juga ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala. Hakada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengajarkan kepada para sahabat. Dalam apa semangat untuk bekerja, berusaha, beribadah, walaupun kunci surga ada di tangannya, dia tak kata, alas aku sudah terjamin surga ada di tangan kanan aku, tetap dia berjalan kaki juga. Dan mana dari aku aminah, kamu tidak lebih kuat daripada saya, dan saya pun tidak merasa lebih kaya atau tidak merasa cukup daripada kamu untuk perlu juga ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala. Demikian yatanawun, silih berganti antara Nabi dengan para sahabat untuk menaiki untangan. Kadang beliau naik, sini Ali naik, sahabat lagi yang lain naik, silih berganti macam itu. Tawaf Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian waktu diberitahukan akan berlaku kan macam keluarga yang baginda Rasulullah bukan untuk berperang, hanya untuk mengambil harta yang dibawa oleh Abu Sufyan, akan tetapi kehendak Allah untuk berubah keadaan itu menjadi satu peperangan. Maka dalam hal itu jumlah sebagaimana saya katakan 311 orang menghadapi 1000 orang dengan persenjataan yang lengkap, kekuatan tak seimbang, jumlah tentara pun tak seimbang, persiapan senjata tak seimbang, semuanya tak seimbang. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya, wahai para sahabat, apa pandangan kamu? Macam mana, nak terus ke, tak nak terus ke? Nabi musyawarah. Maka masing-masing pun mengedepankan apa itu pandangannya. Tapi baginda masih bertanya tentang apa itu pandangan yang lain. Sayyidina Abu Bakar berkata, Sayyidina Umar berkata, Sayyidina Ibn Aswad menyampaikan pandangannya. Tapi baginda masih bertanya, asyiru ilayya ayyuhan nas, beritahu kepada aku wahai sekalian manusia, aku nak lagi pandangan kamu. 3 orang yang bercakap ini, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ibn Aswad, semuanya adalah daripada kalangan Muhajirin. Tapi tak seorang pun daripada kalangan Ansar yang bercakap pada waktu itu. Nabi justru nakkan orang Ansar bercakap. Kemudian salah seorang daripada Ansar yang paham, namanya Sa'ad bin Mu'adz, umurnya waktu itu masih belum sampai 30 tahun lagi, masih muda, masih remaja. Maka kata Sa'ad bin Mu'adz, ya Rasulullah, la'adana ka'ina. Ya Rasulullah, engkau duduk tanya lagi, Abu Bakar tak cakap, Umar tak cakap, Baginda Aswad tak cakap, kamu masih tanya lagi, adakah yang kamu maksudkan itu adalah kami orang-orang Ansar? Kata Nabi, ya. Nabi nak tahu pandangan orang Ansar sebab apa? Sebab dalam isi kandungan baiat al-Aqabah itu, Nabi ketika ambil baiat kepada orang Ansar, isi kandungan baiat itu orang Ansar bela lindungi Nabi bila mana Nabi di Madinah. Tapi kali ini sudah berada di luar Madinah, berada di tanah Badar. Adakah mereka itu masih berpakat dengan Nabi dalam isi kandungan perjanjian perlindungan bila mana Nabi di Madinah sahaja atau di luar Madinah? Kata Sa'ad bin Mu'adz ketika bertanya, ya Rasulullah, tidak ada kekayaan yang kau maksudkan kan orang Ansar? Kata Nabi, aja, ya Rasulullah, isma'. Ya Rasulullah, dengarkan apa yang kamu sampaikan. Kami beriman kepadamu, kami percaya kepadamu, dan engkau telah membawa hidayah kepada kami. Wallahi, demi Allah, kalau engkau terajui ini pada pasir ataupun lautan yang terbentang luas di hadapan kamu, dan kamu menyeberangi kepada lautan ini tanpa peralatan apapun juga, tak seorang pun daripada kami akan beralih daripada barisan untuk bersama dengan wallahi, nahnu harbun liman harab tawsilun liman salamna. Kami akan perangi siapa saja yang kamu perangi. Kami akan berdamai kepada siapa saja yang kamu berdamai kepadanya. Ya Rasulullah, khudh ma syi'ta wa truk ma syi'ta. Rasulullah, ambil apa saja yang kau nak daripada tanah yang kami ada, dan tinggalkan apa saja yang kau tak pakai. Wallahi, demi Allah, yang kamu ambil daripada harta kami lebih kami sukai daripada barang yang kamu tinggalkan. Taslim kamil, berserah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kata saya, wallahi, di belakang kami di Madinah itu ramai daripada orang-orang Ansar
yang tidak ikut bersama dengan kami karena mereka tak tahu kalau kamu keluar akan berperang. Demi Allah, kalau mereka tahu, tak seorang pun daripada mereka akan duduk di Madinah untuk melainkan akan bersama dengan engkau. Maka baru Nabi mendengar jawaban Sa'ad bin Mu'adz, nampak keceriaan pada wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata baginda Rasulullah, "Abshiru ayyuhan nas, terimalah kabar gembira, Allah memberikan kepada aku dua pilihan. Apa yang pertama, kemenangan dalam peperangan ini atau mendapatkan atau harta yang dibawa oleh Abu Sufyan. Harta dah lepas, kemenangan akan diraih oleh akan diraih oleh kaum muslimin. Orang belakang kurang dengar, boleh kita dekat marhaban. Nanti yang depan berbisik pula nanti. Yang belakang tak dengar, yang depan berbisik. Marhaban. Baik, maka kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengarkan kata-kata Sa'ad bin Mu'adz, baru Nabi seronok. Kata perawi mengatakan kalau Nabi seronok, maka wajahnya itu umpama fir'aun gamar, macam bulan purnama yang terang, berceria. Wahakala wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhir ayuhan nas, terimalah kabar gembira, kata baginda Rasulullah, fa inni ara masari'al qaum, saya boleh nampak daripada tempat saya ini di mana mereka akan mati. Ini akan mati Umayyah bin Khalaf, di sini akan mati Abu Jahal, di sini akan mati Uqbah bin Abi Mu'ayth. Dengan tongkatnya Nabi bagi tunjuk, ini fulan akan mati di sini, fulan mati di sini, fulan mati di sini. Belum jumpa lagi, itu musuh belum datang lagi. Baginda Rasulullah dah bagi tahu, bukan siapa saja yang akan mati, tempat di mana jatuhnya itu orang-orang kafir Quraisy dan ditunjuk dengan tongkatnya. Kata perawi mengatakan tak seorang pun miss daripada tempat yang ditunjuk oleh tongkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam keadaan malam itu sebelum berhadapan, sebab sebagaimana saya katakan jumlahnya tak seimbang, kekuatan kaum muslimin adalah sederhana bahkan kurang daripada sepatutnya. Maka dalam keadaan itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sepanjang malam dan hadis yang dikatakan apa itu tilka layal kulliha, yani sepanjang malam dia salat malam. Nakkan apa? Pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak meninggalkan sebab untuk dia tetap memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Janji Allah adalah hak Allah untuk menunaikan, tapi hak mengabdikan diri kepada Allah adalah hak kita untuk kita tunaikan. Allah tidak tunaikan apa yang sepatutnya Allah tak tunaikan, kita pun tidak tunaikan apa sepatutnya kita tunaikan sebagai hamba kepada Allah. Tidak tinggalkan oleh Nabi sepanjang malam adalah beliau salat dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan hanya sepanjang malam, kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib, baginda ketika berada di Aris, itu di Aris macam kemah di atas gunung sana, dijaga oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Kata Sayyidina Ali mengatakan, "Gatatu masya Allah an uqatil." Aku berperang bila mana aku teringat di medan perang, bagaimana kata Rasulullah, adakah ada orang masuk, adakah orang naik bukit nak menghampiri kepada Rasulullah? Aku pada balik pergi ke mana naik bukit untuk melihat kata Rasulullah, sementara saya Abu Bakar akan menjaga. Aku tengok dan aku dapat di baginda Rasulullah sedang sujud menyebut ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Aku turun balik, aku berperang lagi. Bila mana teringat Rasulullah, aku pada balik ke atas. Aku dapat dia sedang sujud ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Berkali-kali pada balik dia dapat beliau sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Hakul ubudiyah, hak mengabdikan diri kepada Allah mesti ditunaikan. Tidak sepatutnya seorang hamba kalau dibukakan oleh Allah pintu hijab, ini tempat kamu surga. Setelah tutup tubuh kita akan kata ya rumah tak payah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu hamba yang tak kenal diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengabdikan diri kepada Allah adalah hak seorang, hak Allah kepada hamba untuk ditunaikan. Demikian Rasulullah SAW hatta asbahah, sehingga pagi waktu musafir, dalam keadaan dia bermusafir. Sudahlah bermusafir, sudahlah doa musafir, mustajab, sholat malam lagi, berdoa untuk apa? Untuk sampai kepada hajat kemenangan yang ingin diraih oleh Nabi, walaupun sudah menjanjikan, tapi tetap sebabnya diambil oleh baginda Rasulullah SAW. Hadis dan diriwayatkan daripada Abdullah bin Syukayr an abihi qala sallaitu khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam
فسمعت بذكره عزيزا كعزيز المرجل. Saya sholat di belakang baginda Rasulullah SAW, saya mendengar daripada dada Nabi suara azizan. Tahu kalau kita memasak, apa itu masakan di atas dapur, di atas api, kemudian masakan itu mendidih. Suara mendidih itu namanya azizul mirjal. Ini keluar daripada, bukan daripada mulut Nabi, daripada dada Nabi SAW. Itu syiddatul khawf kepada Allah, sehingga suara itu didengar bukan daripada lisan, bukan daripada leher, tapi daripada dada Nabi SAW. Ya salam. Ada afdalul khalqi ajma'in, yang paling mulia di antara semua makhluk takut kepada Allah Subhanahu wa taala, kemuliaan kepada Allah Subhanahu wa taala, turun kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dibagi walaupun sedikit rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga amalan kita dalam keseharian itu adalah rasa takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang ketiga diriwayatkan daripada Sayyidina Jabir bin Abdullah anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam qara'a wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wat ad-da'i idza da'an falyastajibu li wa yu'minu bi la'allahum yarshudun. Agar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca Al-Qur'an sampai kepada ayat yang maksudnya, bila mana bertanya kepadamu hambaku wahai Muhammad, wahai Rasulullah, tentang aku, katakan fa inni qarib, aku ini dekat. Ujibu da'wat ad-da'i, aku jawab, aku kabulkan doa orang yang berdoa. Idza da'an, kalau dia berdoa, falyastajibu li, maka hendaklah dia merespon akan seruan aku, wa yu'minu bi, beriman kepada aku, la'allahum yarshudun. Maka baginda Rasulullah setelah membaca ayat itu, baginda menjawab, Allahumma amarta bil-du'a wa takaffalta bil-ijabah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak, asyhadu annaka fardun ahadun samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa asyhadu anna wa'daka haqqun wa liqa'aka haqqun wal jannatu haqqun wan naru haqq was sa'atu atiyatun la raiba fiha wa annaka tab'athu man fil qubur. Itu doa Nabi sallallahu alaihi wasallam bila mana membaca ayat wa idza sa'alaka, dan bila bertanya kepada hamba aku tentang aku wahai Muhammad, fa inni qarib, sesungguhnya aku dekat. Sedikit saja nak bahas daripada segi ayat ini apa maknanya. Allah memulai dalam ayat ini nak tunjuk bagaimana Allah itu amat hampir kepada kita yang jauh dari Allah. Wa idza sa'alaka, bila mana hambaku bertanya kepadamu wahai Muhammad tentang aku. Bila mana orang tanya kepada Nabi tentang Allah, wahai Muhammad, bila mana hambaku tanya kepadamu tentang aku, sepatutnya ayat itu kata, maka katakanlah kalau aku ini dekat. Karena bertanya kepada Nabi, patut Nabi yang jawab. Tapi Allah tak kata macam itu. Allah kata, bila mana hambaku bertanya kepadamu tentang aku dekat. Allah sendiri jawab. Bertanya kepada Nabi, yang jawab Allah. Allah jawab, bagi tahu aku dekat. Itu sahabat ketika tanya kepada Nabi tentang Allah, dia bertanya melalui Nabi, yang jawab Allah. Bagi tahu, tak perlu diberitahu, bagi tahu aku dekat. Tak, sesungguhnya aku dekat. Wadah al-akhir wa ilayhi min hablil warid. Aku ini lebih hampir kepada apa? Hablil warid. Tahu hablil warid? Ini urat yang ada dalam negara kita. Bukan maknanya Allah berada dalam sini. Cetek pikiran kita kalau Allah macam itu. Maknanya hampirnya Allah Subhanahu wa taala kepada hamba itu. Pada qasidah kullama nadait ya qala 'abdi ana Allah. Kullama nadait, setiap kamu seru ya Allah. Qala ya 'abdi ana Allah. Wahai
hambaku saya ya Allah, kau panggil aku ada. Tapi siapa orang yang panggil Allah? Allah panggil kita? Nah, panggil kita. Setiap hari Allah panggil kita. Dalam Sahih Muslim Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hadits qudsi, Allah turun ke muka ke langit yang dekat dengan bumi. Ini pun turun bukan karena turun daripada atas ke bawah. Allah Subhanahu wa taala tak bertempat di atas atau di bawah. Allah tanpa tempat dan tanpa sains, tanpa batasan-batasan. Allahu Allah. Hal mendekatkan diri sebagai kiasan Allah itu menghampirkan kepada hambanya. Hal min mustaghfir fa'aghfirlah. Ada tak hambaku yang minta ampun kepada aku nak ampunkan? Ada tak hamba aku yang ada hajat untuk aku tunaikan hajatnya? Adakah hamba aku yang perlu kepada aku untuk aku turuti keperluannya? Ini every night, setiap malam Allah panggil. Nah, itu. Moga-moga kita diberi Allah Subhanahu wa taala orang yang menyambut seruan itu, takkan Allah panggil kita pulang hidup. Kita banyak dikalahkan oleh nafsu tidur. Coba kalau boleh kita lawan sikit, bangun walaupun 2 menit. Kalau tak boleh awal 2 menit sebelum subuh, Allah, maka kita termasuk orang yang menyuruh kepada menyambut merespon kepada seruan Allah Subhanahu wa taala. Fa inni qarib, aku dekat, ujibu da'wat da'i idza da'an. Saya kabulkan doa seorang hamba bila ia berdoa. Allah tidak kata bila mana ia berdoa saya kabulkan. Allah dahulukan kabulnya dulu. Saya kabul dan dia berdoa. Apa maknanya? Wahai hambaku, kamu minta kepada Zat yang Maha Pemurah, yang tidak habis kekayaannya, yang Maha Memberi, yang tak peduli kepada sebesar mana pemberian yang akan dibagi. Aku kabulkan bila mana kamu doa. Tidak dikatakan kalau kamu doa aku kabulkan. Maknanya kabul doa dan jam terlebih dahulu bagi siapa yang mau berdoa. Ya salam. Indah betul ayat ini. Pada setiap ibu bila ada mereka ini adalah kemudian disambung oleh baginda Rasulullah, labbaik Allahumma labbaik, ya Allah engkau berdoa dan engkau menjamin doa kami akan dikabulkan, kami respon seruan kamu, labbaik la syarika lak, sampai akhirnya dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu taala a'lam. Satu hadis lagi, panjang lagi kisahnya. Saya cukupkan sampai di sini saja. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita keupayaan untuk menjadi hamba yang sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala, mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan secara khusus kita ingin akhiri majelis maulid ini dengan bacaan doa sebentar lagi insyaallah, dengan harapan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita rahmat dan juga taufik serta hidayah, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala bimbing kita kepada jalan yang benar, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan ilmu kepada kita, ilmu yang bermanfaat, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita hamba yang memenuhi hak Allah Subhanahu wa taala atas kadar kemampuan kita untuk memenuhi hak Allah. Sesungguhnya hak Allah amat luas, amat agung, tak ada orang yang dapat memenuhi akan hak Allah secara sempurna. Akan tetapi penuhilah hak Allah mengikut kapasiti kemampuan kita untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan semoga Allah Subhanahu wa taala selamatkan kaum muslimin di Suriah, Palestina, dan juga di timur dan juga di barat, khususnya di Malaysia sendiri. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan keamanan, keselamatan. Kita menghadapi satu dugaan di seberang sana, sebelah sebelah Lahadu yang berlaku beberapa perkara yang kita memohon moga-moga tak ada perkara yang buruk terjadi antara kedua belah pihak, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala beri keselamatan kepada mereka orang yang
bertugas untuk menjaga stamina melakukan satu perkara yang mungkin tidak dibenarkan untuk didamaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dijadikan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Insyaallah semoga Allah Subhanahu Wa Taala jaga juga yang lama lagi akan menghadapi pilihan raya, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berikan ketenangan, kemudian kemandian kepada semua yang terlibat dalam acara yang diadakan itu. Mudah-mudahan tak ada apa-apa buruk yang terjadi kepada kaum muslimin, insyaallah. Dan kita akan akhiri dengan niat itu, dengan doa yang akan dibacakan oleh Nabi dengan qadar insyaallah, dan juga ada beberapa kertas yang sampai